Oke, siap. Pro 2 Alza. Masuk sistem keyless. Pak. Oke. Lock. Unlock. Oke. Dalam. Terus grab dulu 3 tukar roda nih, barang-barang Alza nih. Nah. Oke, bye, naik 3 roda. Semua buang. Ya. Yeah. Semua kita buang ya. Nah. Naik 3 roda. Siapa pula ni nak elak ni? Ini kapet buang eh. Kapet buang. Cepat sikit. Hari ini bulan puasa ni. Ini jangan buang. Ini satu jangan. Ini mungkin mau pakai. Tapi dah teruk lah. Teruk buang je lah. Semua buang. Tak mau simpan lagi. Kita bagi yang lain punya dekat customer. Harap lepas ni customer jaga kereta. Jangan dilenjan lagi. Haa. Oi, Lencai. Mau apa Lencai? Haa? Mau apa? Okey, ini bang, barang-barang lama berkakak lama dah buang. Tu kapet semua buang, bhai. Buang 3 roda. Jangan tunggu lama lagi. Semak. Kasih masuk sana. Ha. Ni kapet ni. Cuba kau buka kapet ni, aku nak tengok. Apa yang barainya kapet ni? Buka. Hoi, barai. Buang. Nah, ni ha. Progress lagi tengah lerai kan. Semalam dah cuci sikit dalam ni ha. Hari ni nak leraikan pula dashboard. Wiring semua nak lerai. Tengok ni, bengkok ni. Apa pelan-pelan kita setting bagi cun-cun. Okey. Ha, inilah body tu. Kalau nak buat kena ganti frame. Okey, sekali lagi barang-barang padu. Gabung. Ini lagi satu orang baru pasang ni. Nampak ni. Berbonggol ni. Berbonggol. Lubang lagi ni. 1, 2, 3, 4. Pelik bin ajaib ni. Lubang apa pula ditambat kat sini. Jarang-jarang berlaku sebegini. Okey. Tengok ya. Kerjanya banyak ni bos. Semua ni buka habis tu. Hari ni asal langsung tak ada tu. Alright.
Dia punya kerja bukan mudah eh. Nampak? Untuk Alza convert dashboard saja pun nampak? Wiring kena buka habis ni. Yang tak ada ABS pump, kita pasang ABS pump. Bawah. Lampu. Bos, tengok tu. Eh? Tiba-tiba je meter tu timbul kan? Nampak? Timbul kan eh? Haa. Meter tu tak nampak? Tiba-tiba dia timbul. Itu meter apa tu? Meter ni meter. Haa? Meter Jepun lah, bye. Haa. Meter Jepun lah. Oh, mantap, mantap, mantap. Betul. Start tak pakai kunci, tak payah pakai kunci. Alright, alright, alright. Neng. Dalam kereta awak. Ni kunci dia sekarang. Ni. Ah, Toyota dah sekarang dah bos. Bukan Pro 2 lagi. Tengok dia punya kunci. Ha. Sekarang kita ni dekat atas nampak. Tak kisahlah nak simpan dalam ni pun boleh. Simpan dalam ni pun boleh. Top. Ni tanpa kita masuk kunci, kita pulas dia je. Allah, dia pula. Ha. Eh. Ha. Pak. Okay, start. Stop. Dia best dia apa je? Sekejap. Off balik. Nampak dia punya meter tu. Jarum dia tu. Hilang. Gaib. Bila kita off. Bila kita on balik. Ah, jarum dia timbul. Betul. Off. Menyorok dia. Ah, timbul. Oh, memang mantap. Full function eh, ni, full function nampak. Full function. Okey. Ni. Tengok display. 30 darjah Celsius. Eco on. Nak off eco pun boleh. Mileage trip A, trip B. Ini kilometer per liter. Ini average. Minyak boleh pergi lagi 119 kilometer. Ha, 3 bar tu 119 kilometer. Okey. Ha. Ini display ni. Okey, dia sama juga. Tapi yang Malaysia punya sini tekan. Ha, meter ni meter Jepun. Ada button ni juga. Tapi yang Malaysia ni tak ada ni. Okey. Ni tak ada. Lepas tu dia punya ni chrome nampak. Chrome. Tab S dia model chrome. Aircon. Digital bye. Digital. Nampak? Ha. Kon digital. Mod. Ha. Okey. Kita off dulu. Lepas tu, ha, part yang ni. Tengok. Tengok betul-betul. Perhatikan betul-betul. Sementara abang nak payung ni. Tu apa tu? Oh, yang ni. Ni. Eh. Sekarang kedudukan gear parking.
Ini pun parking lah. Okay. Reverse. Okay. Neutral. Neutral. Okay. Ni abang tolak pergi sini. Okay. Jadi sini D eh. Nak sport. Sport tu boleh. Nampak. Yes. Sport. Maksudnya dia manual lah. Kita tolak ke bawah. Turun gear 2. Kita tolak ke bawah lagi. Turun gear 1. Ha. 1 2 3 4. Okey, full function eh, full function eh. Sekarang ni 4 lagi 1. 4 lagi 1 eh. Kita masuk gear reverse. Kita patikan set mirror sana tu. Ha. Turun. Okey. Masuk gear reverse. Ha, cermin bergerak tu. Okey. Masuk gear reverse. Oh, handsome bang. Full function. Full function. Okey. Saja siapa-siapa berminat boleh. Ni belum full finishing lagi. Ha, baru je start ni. Alright. Player dia pun, button pun sedap. Button pun mantap. Ni Isaac dia kat sini dah bagi signal. Okey. Kita okey, terima kasih. Jumpa lagi. Bang, ada nampak macam kereta mewah bang. Ada tak? Bang. Okay. Okay bang, ni saya nombor plate dah buat baru. Nombor plate saya bagi Toyota nombor plate. Siap frame. Nombor plate mahalnya. Nombor plate dua depan belakang, siap dengan frame depan belakang 150. Okay, ni test-test kereta baru siap convert. Mantap. Bang, ni kereta awak ni. Alamak. Rasa macam bawa Toyota lah. Santai kan. On aircon, tengok on aircon. Auto. Okey, siap. Pro 2 Alza, Pro 2 Alza. Masuk sistem keyless. Baik. Okey. Lock. Unlock. Okey. Dalam. Dalam.
full interior. Tapet pun setih. Kunci. Ini kunci kan. Remote simpan. Start kereta. Hanya pusing saja. Okey. Pusing saja dia dah boleh hidup. Main biasa auto right auto flip set mirror aircon dia digital. Ya N di jalan kita pakai dual pihak. Okey, lagi satu. Ini abang payung. Tengok, tengok set mirror kiri. Dia reverse. Dia tunduk. Okey. Optim. Jadi kalau ada yang berminat, pengguna-pengguna Alza, pengguna-pengguna Alza yang nak convert boleh. Okay. Right. Sini, sini. Ini dia penyanyi kepada penonton saya di Metro. Interior dalam dia. Seat dia ni boleh dipump. Tinggi ikut mana, rendah ikut mana pun boleh. Okay. Kang. Kunci tak tepi keluar tu. Okey, buka. Start. Optim, ini nak simpan dalam pun boleh. Okey.
ta ta ta.